I find him kind of irritating, annoying. Yeah. Okay lah. Part of it also macam I fall in love with him at the first sight because of his smile and his character. Pertama kali jumpa dia dah rasa lain macam. So besok keesokan harinya saya nak pergi ke sesuatu tempat ni untuk duduk-duduk lepak-lepak. Dan macam dia tu perasaan tu feeling macam dia ada kat situ lah. Dia ada macam kat yang tempat yang kita nak pergi ni lah. He's like another part of me. Dia very responsible towards family, friend. Very caring, very loving. The way he love me macam different lah. I don't know how to describe, but he's just different. Okay, Lydia orang dia very simple person lah. Dia just a simple woman lah, simple lady. Apa yang saya suka dekat dalam diri dia, dia ni penyayang. Banyak dia sayang saya lebih daripada mungkin diri dia sendirilah. Cinta bukan pasal wang ringgit lah. Pasal kekayaan, bukan pasal kebendaan ke, harta ke, style ke, apa ke. Pengorbanan, trust, keikhlasan dan kepercayaan antara satu sama lain. He's like my soulmate, my another half, my boyfriend, my enemy and my best friend. He's my BFF, my best friend forever. Yeah, he's my everything. Sebab Lydia, okay, saya akan menjadi, insyaAllah akan menjadi suami yang terbaik untuk awak. InsyaAllah akan menjadi imam untuk awak. Sama-sama kita akan ke jannah, insyaAllah.